إنك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واهل من لساني يفقهوا قولي. قد قال الله تعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته wala tamutunna illa wa antum muslimun. Subhanakallahu azim. Tuan-tuan perempuan, puan muslimin muslimat, sidang penonton yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Pertama dan selamanya kita merafakkan syukur pada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpahan kurnia, kasih sayang dan inayahnya dapat sama-sama kita dipertemukan di perkuliah subuh pada hari ini Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala jadikan pertemuan ini Sebahagian daripada himpunan amal salih kita bersama Menjadi asbab untuk kita kembali dihimpunkan di padang mahsyar Di kalangan mereka-mereka yang bertemu lalu berpisah kerana Allah subhanahu wa ta'ala Selawat dan salam ke atas Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam ahli keluarga baginda dan para sahabat, para tabi'in, tabi' tabi'in. Tabi Doa berpanjangan buat umat Islam yang berada di Syria, di Palestin, di Kashmir, di Xinjiang, di Yaman, di Afghanistan, di seluruh dunia. Agar Allah Subhanahu wa taala berikan kekuatan pada mereka. Dan jika ada di kalangan umat Islam yang gugur di medan pertempuran, kita doakan kebaikan menjadi milik mereka juga. Dan kita juga berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dalam suasana kita menghadapi ujian pandemik. Ada yang kehilangan harta, ada yang kehilangan kasih sayang, ada yang kehilangan insan yang tersayang, ada yang kehilangan harta benda. Dalam keadaan kita dilanda banjir pula di Pantai Timur, kita berdoakan agar semuanya kembali pulih seperti sebelumnya. Kita mendapat kekuatan daripada Allah Taala untuk menghadapi ujian. Orang yang lari daripada ujian adalah orang yang kalah kita tidak lari daripada ujian bahkan kita mohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar kita diberikan kekuatan untuk menghadapi ujian. Ha kita kita minta kepada Allah Taala agar kita diberikan kekuatan untuk menghadapi ujian. Orang yang boleh angkat 20 kilo dia dia akan nampak uh, 15 kilo tu mudah. Orang yang yang hanya boleh angkat 10 kilo dia akan nampak mengangkat 15 kilo itu sesuatu yang berat. Jadi kita hanya minta 20 kita hanya minta agar kita diberikan kekuatan untuk menghadapi ujian yang sedang dibentangkan di hadapan kita. Kita tidak lari daripada ujian tuan-tuan. Winners never quit, quitter never win. Orang yang lari daripada ujian tidak akan menang, orang yang menang tidak pernah lari daripada ujian. Subhanallah hari ini dah 2 Mac bersamaan dengan 28. Eh hari ini 2 Mac ah 2, 2 Mac ialah 28 Uh, rejab Peristiwa Isra' wal Mi'raj telah pun uh, kita sambut Ataupun di sana dan di sini Di mana-mana masjid dan tempat Semuanya sedang membicarakan tentang Isra' wal Mi'raj Jadi minggu ni kuliah banyak berkenaan berkisar tentang Isra' wal Mi'raj Selamat datang pada semua yang hadir Terima kasih kepada Puan Siti Hajah Atikah Tukimin Daripada Melbourne Masya Allah hadir eh. Salidah Saleh Siti Maisarah tenang hati pagi ni dengan kuliah masya-Allah. Terima kasih. Yasin di TV Hijrah. kadang-kadang ada orang tanya "Ustaz, kenapa ustaz ada dua pagi ni di sini tapi TV Hijrah pun on juga nama ustaz tengah baca baca Yasin?" begitulah dalam keadaan sekarang ni memang senang, teknologi senang. Saya duduk sini boleh baca Yasin pun boleh. macam-macam boleh buat sebenarnya. Tak adalah yang itu dah dirakamkan. Yang di TV Hijrah tu telah pun dirakamkan lebih awal insya-Allah. Terima kasih kepada Kak Lin Mazlin daripada Johor Baru, Masya Allah. Ya, didoakan. Universiti Masyarah diharapkan banjir telah pun surut ya, di Tengganu. Uh, dan semua yang hadir pada pagi ini, didoakan kebaikan. Arus Mil, Masya Allah. Ya. Baru sampai airport Melbourne, kata Puan, H Puan Siti Antikah, Masya Allah. Didoakan kebaikan. Amin. Rafi'ah Ismayadi. Didoakan kepada warga Melbourne, sihat semuanya. Ma Mama Yah Hashim, Masya Allah. Terima kasih hadir daripada Kuala Kangsar. Asma Zuraida, Rafi'ah Ismayadi, siapa lagi? Siapa lagi namanya? Uh, subhanallah, kita doakan kebaikan semuanya. Amin ya rabbal alamin. Baik. Uh, jadi kalau kita tengok di sana dan di sini semua bicarakan berkenaan dengan Isra wal Mi'raj, ianya merupakan satu peristiwa yang dipanggil peristiwa anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala. Ganjaran ataupun reward yang dipanggil appreciation Bagaimana Nabi SAW menghadapi ujian Lalu Nabi menghadapinya dengan berjaya Maka Allah Subhanahu Wa Taala perjalankan Nabi dalam peristiwa Isra wal Mi'raj pada malam itu. Ya, Nabi SAW dimulai dengan dibelah dadanya. Kemudian berdampingan dengan Sayyidina Jibril alaihi salam pada malam itu. Kemudian menjadi imam di Baitul Maqdis, naik ke langit satu, langit ke langit kedua. Setiap tingkatan langit Nabi dialu-alukan kedatangannya. Nabi bertemu dengan Nabi Musa di langit yang keenam. Lalu Nabi Musa menangis. Nabi Muhammad bertanya, "Wahai Musa, kenapa engkau menangis?" Musa berkata, "Aku tidak sangka aku berada di hadapan anak muda yang telah membawa umatnya lagi ramai duduk di syurga berbanding umatku." Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam terus langsung bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Lalu Allah berikan ibadah solat sebanyak 50 waktu. Turun daripada Allah Taala bertemu dengan Nabi Ibrahim lalu bertemu dengan Nabi Musa. Nabi Musa berkata wahai Muhammad umat kamu tak boleh tak boleh umat kamu tak boleh 50 waktu wahai Muhammad naik semula maka Nabi SAW pun naik semula dengan dengan meminta pandangan Jibril wahai Jibril bolehkah aku naik maka Jibril berkata memberi isyarat kepada Nabi Muhammad SAW wahai Muhammad naiklah maka Nabi pun naik turun balik naik balik turun balik daripada 50 jadilah 5 solatnya maka Nabi SAW tidak mahu naik lagi ya, Nabi kata cukuplah 5 tu ya, sepatutnya boleh naik lagi sebab Allah pun tak halang Nabi Musa pun dah beri cadangan naik lagi tetapi Nabi kata cukuplah 5 ya? dalam keadaan Nabi pandang Jibril Jibril Nabi SAW tidak pandang Jibril baiklah akhirnya Nabi SAW kembali ke rumah Masya Allah. balik ke Mekah Alhamdulillah Maka perjalanan kisah Isra Terima kasih pada Khatijah yang sharing bagi ini Masya Allah Terima kasih pada semua yang done share Yang tolong sharekan video ini Walaupun kita satu hari nanti tidak ada di atas muka bumi ini Namun ada video-video kebaikan yang ada mendapat manfaat pada orang lain Maka kita juga akan mendapat kebaikannya Oh tidak lupakan mewakili barisan AJK Surau saya mengalu-alukan kedatangan tuan-tuan perempuan ke Facebook Surau sebarang sumbangan boleh disalur, disalurkan kepada akaun Surau iaitu uh, Bank Islam 0510 2010 kepada Surau An-Nur Fasa 3A Bandar Serban Selatan untuk sama-sama kita mendapat kebaikan ta'awun alal birri wa taqwa bertolong menolong di atas ketaatan dan kebaikan wala ta'awanu 'alal ithmi wal udwan jangan tolong menolong di atas permusuhan dan uh, kemaksiatan dan permusuhan baik pengajaran yang pertama Waalaikumsalam pada puan Harijah Manan Waalaikumsalam pengajaran yang pertama adalah perjalanan Isra wal Mi'raj itu dimulai dengan tazkiyatun nafs pembersihan hati Ya, perjalanan Isra Mi'raj dimulai dengan pembelahan dada menunjukkan pentingnya membersihkan hati satu. Ha. Kalau kita nak mencari Allah tapi kita tak nak membersihkan hati, perjalanan itu tempang. Mencari kitab, membaca buku, hadir ke kuliah tapi kita sendiri masih lagi terkenangkan dosa-dosa yang kita lakukan sebelum ini, maka perjalanan itu perjalanan yang tempang kerana masih lagi mengenangkan dosa dan maksiat wal'iyadzubillah ya, maka tidak ada tempat dan tidak ada jalan bagi mereka yang nak cari Allah Ta'ala tetapi masih lagi berselera nak buat maksiat terima kasih kepada Mar WKN hadir pada pagi ini ya, jangan kita sama-sama jangan kita nak cari Allah Ta'ala tapi pada masa yang sama kita masih lagi nak buat maksiat Sedangkan Nabi SAW diajar untuk membersihkan hatinya sebelum bertemu dengan Allah sebelum berjalan dalam peristiwa Isra wal Mi'raj satu yang kedua Nabi sallallahu alaihi wasallam naik buruk dan berdampingan dengan Jibril sepanjang perjalanan Jibril adalah tempat Nabi bertanya Wahai Jibril, apakah itu? Wahai Jibril, apakah ini? Wahai Jibril, bolehkah itu? Wahai Jibril, bolehkah ini? Wahai Jibril, bolehkah naik? Terima kasih. Hadir pada seremban. Dah memang diseremban dah pun dah. Surau Fasaan Anun ni pun diseremban. Terima kasih kepada Mark KN, WKN. Hadir daripada seremban. Baik. Dah memang namanya uh, uh, malam itu adalah malam berdampingan dengan ber, malam untuk bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala tetapi karakter Jibril seakan-akan ialah bersama dengan Rasulullah SAW sepanjang perjalanan sedangkan tugas Jibril apa dia tuan-tuan puan tugas Jibril adalah menyampaikan wahyu dalam keadaan tugasnya hanyalah menyampaikan wahyu tetapi diturut sama dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam peristiwa Isra wal Mi'raj menunjukkan apa? Perjalanan mencari Allah Subhanahu wa taala mesti didampingi oleh seorang guru ataupun oleh guru yang mursyid. Mencari Allah tak boleh cari seorang-seorang, dia kena ada guru. Tulis tulis tulis. Pertama mesti dimulai dengan bersihkan hati. Yang kedua mesti dimula, mesti berdampingan dengan guru. Nak cari Allah mesti ada guru yang pimpin tangan kita jalan ni, jalan tu, jalan ni, jalan tu. Kena ada alim ulama yang pandu. Waalaikumsalam puan Surida. Kena ada alim ulama yang pandu perjalanan mencari Allah. Jangan memandai-mandai baca dalil lepas tu tafsir sendiri, jangan. Baca kitab saya tak nak dengar cakap ulama' ustaz Saya nak dengar cakap Nabi je Nabi je Ulama ni tak nak, saya nak ulama, saya nak nabi saja. Ha, jangan gelang kabut cakap kat dia. Kita belajar bab fiqah fiq ibadah, fiq jenayah, fiq munakahat, fiq uqubat. Kita belajar bab uh, hadis musalah hadis, kita belajar sifat 20. Itu semua adalah pembahagian alim ulama. Ulama yang mempecahkan segala pelajaran-pelajaran ini. Ah, uh, kan? Nabi SAW tak sebut Alaikum bisifatil isyrin Hendaklah kamu belajar sifat 20 Tak benar Nabi tak sebut alaikum bil fik jenayah hendaklah kamu belajar fikah jenayah tak ada alaikum bil mustalahul hadis hendaklah kamu belajar mustalah hadis tak Nabi siap larang lagi jangan tulis hadis aku tulis hanya Quran sahaja ha siapa yang buat mandai-mandai buat ulama yang membuat pembahagian pembahagian dan perancangan ilmu-ilmu agama ya tak untuk apa untuk kita faham agama lah ya yeah, barulah kita faham agama Barulah kita tahu kita tak boleh kahwin 10 macam Rasulullah SAW kahwin 10. Kita hanya kahwin 4 je boleh. Itu pun kalau berani katanya. Ha, Allah Ta'ala berfirman, Wa in khiftun. Kalau kamu takut, fawahidah. Satu cukup. Tapi maksudnya tak takut Ustaz nak kahwin lebih. Ha, silakan, hadap lah. Tapi kalau nak, kalau takut, kahwin satu saja. Takut di sini bukan takut. Takut isteri tidak. Tapi tidak berlaku adil. Takut tidak berlaku adil maka satu sudahlah ha gitu eh ini kahwin satu pun tak nampak masjid apatah lagi kalau kahwin 10 yang dia nak tengok dalil nabi buat terus dia tak nak tengok alim ulama kata apa yang nabi buat tu boleh buat ataupun tak ah ha, jangan ya eh? jangan jangan nangka hidup kita mesti berpa berpandukan ulama ah ha, pagi lagi ustaz sembah kahwin empat jangan cik Faiz saidan <laughs> Cik Faiz Zahidan ni mudah-mudahan Cik Faiz sihat Walafiat dimurahkan murahkan rezeki Allahumma amin ya. Masya Allah Baik Alakulihal Baik Yang kedua Yang ketiga Perjalanan Isra' wal Mi'raj ini Nabi SAW Berdampingan dengan Eh berdampingan Diraikan dan dimuliakan Daripada Mekah sampai saja di Baitul Muqaddis Nabi dia jadi imam sampai di, kemudian nabi naik langit pertama langit kedua nabi diraikan selamat datang selamat datang selamat datang apa yang boleh kita pelajari daripada peristiwa nabi diraikan ini tidak lain dan tidak bukan perjalanan mencari Allah mesti disulami dan diselangi dengan rasa cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tempang perjalanan mencari redha Allah tetapi tidak ada cinta kepada Rasulullah sallallahu ha, alaihi wasallam. cinta pada Rasulullah sallallahu ha, kena ada qul in kuntum Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Kalau kamu sayangkan Allah, maka ikutlah Rasulullah, pasti kamu akan disayangi oleh Allah. Syarat untuk dapat cinta Allah adalah cinta Rasulullah. Nabi diraikan dalam peristiwa Isra' wal Mi'raj. Kenapa kita tidak mahu berselawat pada Nabi sallallahu alaihi wasallam? Bahkan Nabi mendoakan kecelakaan, Nabi mengaminkan doa kecelakaan oleh Jibril alaihi Tiga golongan yang mendapat kecelakaan. Yang pertama bila dia dapat Ramadan tetapi dia tidak mendapat keampunan. Yang kedua barang siapa ada mak bapak, dia tidak dia tidak memberi khidmat pada mak bapaknya yang ketika barang siapa mendengar nama Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu dia tidak berselawat pada nama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi subhanallah, bah, tanda ingatan dan cinta pada Nabi sallallahu alaihi wasallam ni mesti meningkat naik. Sebab kita nak mencari redha Allah. Redha Allah dan cinta Nabi ni dia naik serentak, naik serentak. Dia kena naik serentak. Jadi kita kena hidupkan sunnah Nabi sallallahu ha, alaihi wasallam. Apa sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam? Apa sunnah Nabi SAW yang selalu kita buat Yang kita tak buat Ataupun yang jarang kita nak amalkan oh, rindu Malaysia ha, Belum Baru sampai Makcik Atika ke Melbourne Dah rindu Malaysia ni macam mana ni <laughs> Baik Nabi SAW minum di bekas yang sama dengan Aisyah Allahu Akbar Manja Romantisnya Nabi dengan Sayyidatina Aisyah Minum di cawan yang sama Bila last kita minum di cawan yang sama Bila last kalau dah lama tak minum dengan pasangan di gelas yang sama Pagi ni serapan pagi boleh minum bersama-sama Buatkan air teh tarik untuk suami Maka isteri minumlah sedikit Kemudian bagilah suami minum teh tarik itu Kalau suami, kalau isteri yang punya teh tarik Suami mintalah izin sebelum nak minum Ini tidak Abang minum dulu ya teh tarik awak Isteri pun kata abang saya baru je buat Alah bagilah abang sikit Isteri dah minum sikit kita pun ambil cawan dia kita pun minum di, tempat bibir isteri kita minum kita nak hidup macam mana Nabi SAW hidup dengan Aisyah minum di cawan yang sama so kali minum misai yang tadi itu jatuh misai terus terbang macam ikan geli zoom ya yeah. terbang macam ikan geli dalam air tu bini tengok ya Allah bang saya ingatkan ikan geli ada dekat sungai je rupanya ada dekat darat ni lah ikan geli suami so, ambil tu lupa nak terima misai jadi kembang macam ikan geli zap naik macam tu. Bila dia kata abang macam nilah abang habiskan je lah air tu ya. Saya buat air lain. Saya tak selera lah nak minum. Pasal bulu hidung pun masuk dalam air ni. <laughs> ah, amin amin ya. Ha? Jangan jangan yang laki pun kalau nak dengan sunnah janganlah sampai bulu hidung masuk dalam air Eh, Kot je pun nak nak minum air sharing-sharing. Misal tu kasih trim sikit ya. Eh? <laughs> ah, okay. baik. Nabi SAW bergurau sana dengan Aisyah berlari-lari di dalam rumah Nabi SAW buatkan masak sendiri Nabi tak Nabi tak paksa tak paksa isterinya masak Ya yeah, Nabi kata, "Wahai Aisyah, ada apa di makan hari ini? Tak ada apa ya Rasulullah, tak apa." Nabi terus lipat tangannya, lipat bajunya, terus ke dapur dan masak. Romantis. Ah, kita belajar Isra Mikraj ini adalah tanda kita cinta Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cinta Nabi SAW, Nabi ni sangat kasihkan sayang, sayangkan isterinya. Dia memberi khidmat pada isteri-isterinya. Ya. Ha, memberi khidmat pada isterinya, masakan untuk keluarganya, tidak bersifat bosi. Ha, namun, isteri-isteri Nabi SAW tahu ya, mereka perlu berkhidmat pada seorang pada suaminya kerana suaminya seorang Nabi. Maka mereka ambil kesempatan untuk memberi khidmat untuk menyiapkan keperluan asas suaminya. Ha, begitu Nabi SAW mandi bersama-sama Berjalan bersama-sama Bergurau senda bersama-sama Jadi banyak sunnah Nabi yang boleh kita hidupkan ni tuan-tuan perempuan Sunnah nak tidur macam mana? Sunnah nak tidur berwudu Kemudian baca subhanallah Alhamdulillah Allah akbar 33 kali Kemudian baca tiga kul Baca air kursi Tiupkan di tangan Sampu di ubun-ubun Sampai ke kaki Kemudian kibas katil Kemudian tidur di lambung kanan Jangan main-main Kibas katil ni kena buat tau sebab kita tak tahu apa yang ada di atas katil tu Sebab kadang-kadang Yalah itu kawan saya tu dia pergi homestay Dia tidur dalam Dia tidur dekat homestay ni Homestay tu lama orang tak ada dah Dia masuk dia terus tidur atas katil Sekali kaki dia kena sengat Lipan besar, besar tangan ni Lipan Oh Lipan besar Gigit kaki dia Lepas tu dia buka selimut Dia nampak lipan Dia sepak lipan tu Lipan besar lipan Lepas tu dia terus masuk hospital 2 minggu kena cuci darah Sebab bisa lipan tu dah masuk dalam darah dia Oh bahaya dia kata dia punya darah dah pun ada kuman Sebab lipan tu punya bisa masuk ha, Jadi hati-hati pergi homestay Jangan terjejah je atas katil Kena kibas dulu Sunnah Nabi SAW tu Jadi nombor 3 Perjalanan mencari cinta Allah Perjalanan mencari redha Allah mesti disulami dengan cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Betul ustaz, jin syaitan mungkin ada tempat tidur kita betul syahadah anda Betul kita kena buang. Kita kena kibas biar jin pun lari. Tapi kalau yang lompat tu pun yang tidur tu pun bapak jin tak semahyang tak wudu dengan macam-macam maksiat dia buat. Nah, ha, jin kata ah ha, tepi tidur tepi tak apa. Ha, jin pun duduk bersama ya. Yeah. <laughs> Tak, tak sajalah nak bergurau, ya tak? Baik, tiga. Empat. Perjalanan itu, Nabi SAW berjumpa dengan siapa? Nabi berjumpa dengan para ambiak. Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Nuh, Nabi Hud, Nabi Saleh, Nabi Ishaq, Nabi Yaakob, Nabi Yusuf, Nabi Ayub, Nabi Shu'ib, Nabi Musa, Nabi Harun, Zulkifli, Ilyas, Ilyasak, Yunus, Zakaria, Yahya, Aisyah. Semua Nabi ada pada malam tu. Dan akhirnya di kemuncak pertemuan itu Nabi SAW berjumpa dengan Nabi Musa Nabi Musa berkata Wahai Muhammad Tahniah Aku tak sangka Kamulah Nabi ataupun pemuda Yang telah bawa umatmu lagi ramai Duduk di syurga berbanding umatku Nabi yang patutnya tadi tu rasa down Sebab ketika di ta'if Nabi down Nabi sedih Nabi tak tahu nak bawa Islam ni pergi mana Maka tiba-tiba jumpa Musa Terus semangat Nabi tu naik jumpa Nabi Musa. Eh, iya ke? Iya, wahai Muhammad. Umat kamu lagi ramai duduk di syurga berbanding umatku. Pengajaran yang perlu kita ambil adalah perjalanan mencari Allah Subhanahu Wa Taala mesti didampingi dengan kawan-kawan yang saleh. Berdampingan dengan kawan-kawan yang betul, yang baik sebab kawan-kawan inilah yang akan mencorakkan akhlak kita. Kalau kita tidak kalau kita salah pilih kawan maka kita yang nak mencari keredaan Allah pun tak jumpa jalan tu. Kena cari kawan yang baik. Kalau kawan tu kaki masjid, kawan tu kaki kuliah dia tag kita di kuliah agama. Dia to, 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 tolong bagi tahu kita, mai tengok sini, mai datang sini kuliah agama. Kamu datang ke tak datang ke tak kisah, yang penting aku nak tahu aku nak ajak juga. Kita ni semua dai. Ha kita bukan qadi, kita dai. Nabi SAW berjumpa dengan para ambiak yang lain memberi suntikan semangat Nabi-Nabi lain memberi semangat pada Nabi Muhammad SAW Nabi yang tadi di ta'if rasa sangat jatuh Tiba-tiba melihat semua yang hebat-hebat di depannya Testimoni, real testimoni depan mata Maka Nabi SAW bagi tahu dekat sahabat al Qastantiniyah Akan terbukanya Istanbul oleh kalian sebab Nabi yakin dengan apa yang berlaku di hadapannya adalah para ambiak yang telah mencapai kemenangan yang real. Maka Nabi kata, sahabat, kamu akan buka Istanbul tahu. Sahabat pun terpinga-pinga. Betul ke ya Rasulullah kami akan kalahkan Roman Empire? Yes. Sahabat punya terpinga-pinga. Ya Rasulullah, kita baru nak kalahkan Quraysh. Kenapa tiba-tiba nak kalahkan Rom ni? Sebab yakinnya Nabi terhadap ke kejayaan Islam. Dalam perang Muqtah, Islam menang lawan Rom. Dalam perang Tabuk, Islam menang tanpa berperang. Roman Empire patah balik. Oh, hebatnya Nabi SAW memimpin bala tentera dengan keyakinan yang Nabi dapat daripada para ambiak yang lain. Sebab itu, perjalanan mencari Allah mesti berdampingan dengan kawan yang betul. Kawan-kawan ni penting tau ni depan orang depan saya ni 100 orang kena pilih kawan yang betul. Anak kita pun kita kena nakkan dia kawan-kawan yang betul. Suami kita pun biar ada berkawan dengan kawan yang betul. Pasangan kita pun biar berpasak berkawan dengan kawan yang betul. Ha. Kalau kawan tu asyik main TikTok je penyudahnya bini kita pun main TikTok je. Jangan <laughs> main ni. Eh? Ha, ha. Kalau kawan kalau kawan suami kita tu dia kaki pancing, nanti suami kita pun pergi memancing tak balik-balik rumah. Ya. Yeah. Assalamualaikum kepada puan Siti, Siti Fatimah Ali. Kalau kawan-kawan kita tu kaki jogging, kita pun pergi jogging juga. Kalau kawan kita tu kaki rider basikal ataupun naik motor, kita pun akan beli motor besar dan akan berjalan satu Malaysia. Sarapan di Kuala Lumpur, minum pagi di Seremban, minum makan tengah hari di Mersing, kemudian minum petang di Kuantan, kemudian makan malam di Kota Bharu, kemudian makan tengah malam di Kedah. Kemudian patah balik subuh sarapan di Kuala Lumpur. Dia boleh pusing satu Malaysia ni dia boleh tawaf sa'i kudum semua sebab apa? Sebab ada kawan. Dia boleh konvoi sebab kawan. Perjalanan mencari Allah mesti didampingi dengan kawan yang baik. Ya, itu yang dilakukan oleh Allah Taala itu yang telah dipertunjukkan oleh Allah Taala kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam peristiwa Isra wal Mi'raj. Ha, jauhnya makan ustaz Ya betul Makan orang naik motor Dia boleh sarapan pagi di Kuantan Saya ada seorang kawan Duduk di Kuala Lumpur Dia boleh travel ke Kuantan Makan uh, ikan patin masak tempoyak Di Kuantan Kemudian patah balik ke Kuala Lumpur Ya Allah punya lah Dia kata atas motor tu terbelah ikan patin dalam mulut tu Rasa huj Sepanjang 2 jam perjalanan patah balik tu Rasa seronok makan ikan patin Pasal dia punya bau tempoyak ikan patin tu naik ke atas dia. Oh Allah tak senonoh je lah kawan ni. Sebab penting pilih kawan. Kala kalau kawan tu kaki tikam nombor ekor, kita yang tak tahu tikam pun tahu yang tikam. Dia kata kamu tak tikam nombor ekor, kamu kena ikhtiar tikam nombor ekor tahu RM10 je. Dia. dia boleh suggest kat kita untuk tikam nombor ekor. ni pening kawan macam ni. Perjalanan mencari Allah Ta'ala dalam peristiwa Isra' wal Mi'raj Allah letakkan Rasulullah SAW berjumpa dengan orang-orang yang betul Orang-orang yang soleh, Para ambiak yang baik Kalau kita meniaga properti Jumpa orang yang meniaga properti Baru semangat nak meniaga tu timbul Kalau orang meniaga korti canai Duduk dengan orang yang korti canai Baru semangat tu timbul Kalau kita meniaga properti Jumpa orang meniaga korti canai Kita stres sebab orang hati canai, kliennya ramai. Hari-hari nak menghadap klien yang datang silih berganti. Kalau orang properti, dia fikir cara orang hati canai, dia pun pening. Ya Allah, macam mana aku nak handle? Sebab orang properti ni sehari mungkin dua kali appointment je. Sedangkan orang hati canai, hari-hari nak menghadap. Jadi orang properti, dia kena duduk dengan orang properti baru mindsetnya betul. Kamu kalau tak boleh jual rumah ni, kamu kena cat rumah ni. Bila kamu cat rumah ni, baru boleh jual. Harganya mahal sikit kita pun kata eh takkan nak cat rumah orang bukan rumah kita kenalah cat barulah market dia naik value dia naik barulah orang nak review oh ya yeah, macam tu macam tu lah kalau rumah tu tak ada furnish tambah furnish pinjam je furnish tu kat orang nampak ha, begitulah bila mana ejen-ejen -agen rumah ni berjumpa dia tahu cara nak berfikir kalau duduk dengan orang roti canai memang duduk dengan orang, orang roti canai tak salah tapi duduk dengan right people ha, kita kena ada the right people right circle duduk dengan salah orang kita pun salah nanti baik jadi itu yang nombor empat pengajaran yang keempat adalah berdampingan dengan orang yang betul Nabi SAW telah pun berada situasi yang paling bawah dalam hidupnya rendah down Nabi berjumpa dengan para ambiak menaikkan booster semangat untuk terus berdakwah di Mekah dan di Madinah baik yang kelima Nabi sallallahu alaihi wasallam akhirnya naik turun naik turun naik turun dalam peristiwa Isra wal Mi'raj untuk mengurang untuk dapatkan pengurangan dalam ibadah solat. Nabi naik turun jumpa Nabi Musa. Musa kata tak boleh Muhammad, kamu kena naik. Maka Nabi pun naik balik. Turun, naik, turun, naik, turun. Apa yang boleh kita pelajari tuan-tuan dan -tuan -tuan puan-puan? Perjalanan mencari Allah Subhanahu wa taala mesti selalu meminta Berdoa... The power of doa... Mesti banyak berdoa... Yeah? Nabi SAW diajar untuk naik turun... Naik turun ini adalah untuk berdoa... Kadang-kadang kita tak nak berdoa pada Allah Ta'ala... Kadang-kadang dah doa pun tapi tak faham apa yang kita doa... lah tak faham satu... Jadi tindakan kita pun tak, meng tak mengundang doa itu dikabulkan... Nabi SAW sendiri pun diajar untuk berdoa... Di saat peristiwa Isra' wal-Mi'raj... Allah Subhanahu Wa Ta'ala boleh bagi lima waktu terus kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tetapi Allah tidak bagi lima, Allah bagi lima puluh. Lalu Nabi yang meminta kurang, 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 lalu jadilah lima. Kalau Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam pun tak dapat terus lima tetapi mesti meminta dan memohon. Kita pun sama, kita kena meminta dan memohon pada Allah Ta'ala selalu dan jangan bosan. Ha, tuan, tuan kena bayangkan sifat orang yang suka memberi. Siapa pernah handle majlis perkahwinan? Tahu tak orang majlis kahwin ni dia ada bunga telur. Bunga telur tu banyak. Apa dia buat dengan bunga telur yang banyak? Dia akan bagi seorang dua kalau last-last tu orang dah tak datang. Bunga telur banyak lagi. Adik-adik-adik, rumah ada berapa orang? Ambil dah. Ambil lima. Ambil lima. Sebab apa? Sebab dia memang nak bagi. Orang yang duduk menjadi jaga bunga telur ni dia bukan nak simpan bunga telur tu dia memang nak bagi. Bapa pengantin marah, "Eh, kamu kan saya suruh bagi bunga telur ni kenapa kamu simpan? Ah, bagi bagi bagi." Orang yang terakhir tu kadang-kadang dapat 5, dapat 10, dapat 5, dapat 4. Sebab apa? Sebab memang nak bagi. Itu manusia memang nak bagi bunga telur ni. Dia takkan simpan. Eh, eloklah ni buah hulu ni kita simpan seminggu. Tak ada orang takkan simpan bunga telur, orang bagi. Itu sifat orang manusia yang nak memberi. Tuan-tuan perempuan, Allah Subhanahu Wa Taala bersifat Ar-Razzaq. Maha pemberi. Bukan nak bagi, Maha pemberi. Allah Maha pemberi. Jadi, apa maksudnya Allah Maha pemberi? Allah memang dah nak bagi dah apa yang kita nak. Cuma kadang-kadang bila kita berdoa, kita dapat apa yang kita minta. Syukurlah sebab itu takdirnya. Tapi bila kita minta Tak dapat apa yang kita minta Kita kena faham Allah memang nak bagi Tetapi Allah nak bagi yang lebih baik Maksudnya kita pergi kedai Kita kata akak saya nak ikan tu Ikan masuk asam pedas tu saya nak Akak tu kata sabar jap Akak nak bagi yang panas Sabar ya Eh tak tak saya nak ikan asam pedas yang ni Sabar kejap Akak nak masak di dapur, dapur tu yang panas untuk kamu Tak apa kak saya nak ni Siapa yang kakak ni nak bagi yang terbaik untuk customer ni tadi. Tapi customer ni tak sabar, tak saya nak yang ni yang sejuk ni. Ha, nak sangat ambil sejuk ni. Kan dah basi. Ha nampak. Jadi kakak ni pergi masuk ke dapur masak yang panas bagi eh dah hilang pula budak ni. Kita nak bagi yang terbaik untuk dia, dia pula tak nak terima. Bila kita berdoa pada Allah Ta'ala tuan-tuan dan perempuan Ada kalanya kita minta dapat Ada kalanya kita minta tak dapat sebenarnya, sebenarnya bukan tak dapat Sebenarnya Allah nak bagi yang lebih baik Kerana Allah bersifat maha pemberi Ar-Rahman, Ar-Rahim, Huwa Razak Fattahul Alim Allah maha pemberi rezeki Jadi lepas ni bersangka baik dengan Allah Ta'ala Terhadap semua nikmat yang Allah berikan Bersyukurlah ya, Bersyukur pada setiap pemberian Allah Ta'ala Baik Maka apa yang berlaku pada peristiwa yang berikutnya Nabi SAW, setiap kali Nabi nak naik langit, tuan-tuan perempuan, Nabi SAW akan pandang Jibril. Dia Nabi pandang Jibril. Wahai Jibril, boleh naik ke? Jibril bagi syarat, naik lah. Maka Nabi pun naik. Turun balik. Musa kata, naik tak boleh. Nabi pandang Jibril, Jibril boleh naik ke? Jibril kata, naik. Setiap kali Nabi nak naik langit, Nabi akan pandang Jibril. Ini menunjukkan apa, tuan-tuan perempuan? Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat menghormati guru dan Nabi suka berbincang. Perjalanan mencari Allah Subhanahu wa taala kena selalu berbincang, bermunakasyah dan selalu kena ada sembang di antara kita bagaimana cara nak melakukan ibadah yang lebih baik, macam mana cara nak jadi lebih baik, macam mana benda nak buat benda lebih baik. Kena ada perbincangan, munakasyah, kena meeting, kena syura. Setiap perkara kita buat kena berbincang. Nabi SAW berbincang dengan Jibril Boleh naik ke Jibril? Jibril kata naiklah Dan di pengakhiran peristiwa Isra' dan Mi'raj ni tuan-tuan dan puan-puan Nabi SAW diberikan salat Sama-sama Puan Siti Atika Salat Salat itu adalah umpama hadiah daripada Allah Ta'ala kepada Rasulullah SAW Untuk Nabi jadikan sebagai tanda cinta daripada Allah Allah berikan solat ini tanda cinta Allah pada Rasulullah SAW dan pada umat Nabi Muhammad SAW. Nabi kehilangan cinta di bumi. Apa cinta manusia? Manusia cinta pangkat. Manusia cinta harta. Manusia cinta keselamatan. Manusia cinta isteri. Manusia cinta kepercayaan manusia. Nabi hilang kepercayaan manusia ketika dia taif. Nabi kehilangan keselamatan ketika dibaling ketika Abu Talib mati. Nabi kehilangan cinta bila Aisyah wafat. Nabi kehilangan harta kena boykot. Nabi kehilangan kepercayaan manusia bila Nabi dipanggil sahirun kadzab penipu dan pendusta akhirnya Allah beli semua cinta ini dengan solat solat ini tidak dapat ditandingi oleh semua cinta yang hilang jangan pula umat akhir zaman disebabkan kerja tapi tak solat disebabkan appointment tapi tak solat disebabkan meniaga tapi tak solat disebabkan meeting tapi tak solat sebabkan kerja keluar awal pagi tapi tak semayang ja keluar, rezeki, keluar mencari rezeki itu bagus tetapi menjaga hubungan dengan maha pemberi rezeki itulah yang paling bagus. Yeah. Jadi tuan-tuan dan -tuan puan itulah lebih kurang pengajaran daripada peristiwa Isra' wal Mi'raj. Saya ulang balik. Perjalanan bertemu dengan Allah. Yang pertama, mesti disulami dengan amalan tazkiyatun nafs, pembersihan hati. Yang kedua, perjalanan mencari Allah mesti disulami, mesti berdampingan dengan guru yang mursyid. Yang ketiga, perjalanan mencari Allah Ta'ala Mesti selalu memuji ataupun mencintai Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang keempat, perjalanan mencari Allah mesti berdampingan dengan kawan-kawan yang betul. Yang kelima, perjalanan mencari Allah mesti selalu berdoa. Bahkan Nabi juga diasak untuk berdoa untuk kurangkan solat daripada lima puluh menjadi lima. Yang keenam, perjalanan mencari Allah mesti selalu berbincang bagaimana Nabi berbincang dengan Jibril untuk naik ataupun tidak. Dan yang ketujuh, perjalanan mencari Allah mesti diangkat ibadah solat sebagai ibadah yang paling utama kerana solat itu adalah tanda cinta bila kita melakukan ibadah seperti kita sedang bercinta. Allahu Akbar, kita sedang bercinta dengan Allah Ta'ala Ya Allah. Allahumma Ya Allah, kita bercinta dengan Allah. Bukan kita marah imam Allahu Akbar Eh lambat betul imam ni Bacanya panjang Baca pendek-pendek boleh tak imam? <laughs> marah pula kat imam Imam baca pendek lah imam katanya Ya tak? Jadi apa pun juga Marilah sama-sama kita tingkatkan Kualiti ibadah dan kuantiti ibadah kita Tuan-tuan dan -tuan, perempuan Menjelang bulan Syakban Yang akan masuk beberapa hari saja lagi Kita berdoa pada Allah Ta'ala Agar kita dapat bulan Ramadan Yang dinanti-nantikan Allahumma amin Apa yang baik daripada Allah Ta'ala yang kurang itu kelemahan saya mohon maaf di atas kekurangan terima kasih di atas perhatian semua aku lumat di atas ma'un selamat menunaikan ibadah solat sunat isti, uh, solat sunat istikharah beradah. solat sunat isyrak dan Tuhan insyaAllah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh tangguh pertemuan dengan tasbih kafarah dan suratul asr subhanakallahumma wabihamdika syadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu lay bismillahirrahmanirrahim wal asri innal insana lafi khus illa alladhina amanu amilu salihan wa tawassal bil haqqi wa tawassal bis sabr wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh jangan lupa tekan button like dan share berkongsi sebanyak mungkin mudah-mudahan kita mendapat pahala sebanyak mungkin juga wassalamualaikum